1,000. Full established runway, 3-4, right. November, hotel, 6-8-2, wind, 3-3-5 degrees, 0 knots. Clear to land runway, 3-4, right. Clear to land runway, 3-4, right. Full established runway, 2-3. Echo, hotel, 1-8-9-6, wind, 3-3-6 degrees, 500. 0 knots. Clear to land runway, 2-3. Clear to land runway, 2-3. 400. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. Five hundred. 400. 300. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 50. 40, 30, 20, retard, retard. Four hundred. 300. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 60. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard.
300. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. Hundred. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 60. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. Thank you.